Assalamualaikum. Good morning, Herbalife. Selamat malam, selamat pagi. Have you had your shake today? Qualification training and early requalification lucky draw. Panjang tajuk dia. Okay. Alright. Okay, so are you guys ready? Okay, banyak hadiah menanti anda pada malam ini. Tahniah kepada anda semua yang sudah pun requalify awal. Okay. So insyaAllah di belakang nanti kita ada sesi lucky draw. So insyaAllah banyak sangat hadiah-hadiah menarik menanti. Dan doalah banyak-banyak daripada sekarang. Sempat lagi siapa yang nak solat hajat pun boleh. Menantikan hadiah apakah yang bakal menanti anda. Okay. Alright. So sebelum kita ada sesi lucky draw, eloknya kita belajar dulu kan. Okay. Macam mana proses requalify ni yang sebenarnya. Okay. So sebelum tu bagi yang Muslim boleh mulakan kita punya majlis pada malam ni dengan Al-Fatihah. Okay, alright. Okay, so kita dah ada 32 orang. Okay. Ada yang mau menang motor, ada yang mau menang ice cream maker. Okay, boleh type dekat chat. Mau menang apa malam ni? Okay, kita ada lebih kurang 40 hadiah menarik. Okay, 40 hadiah menarik. Adakah anda bakal antara 40 orang yang bertuah itu? Okay, ramai yang mau ice cream maker. Okay, alright. Ada yang mau blender juga. Okay, no problem. Okay, so whole image, visualize daripada sekarang. Adakah ia milik anda? Okay, doa banyak-banyak. Okay, Cikgu Jeff dah ready tu, visualize tu. Whole image betul-betul tu. Okay, alright. So, boleh lagi jemput kawan-kawan kita yang lain yang belum masuk. Okay, supaya diorang tidak termiss kita punya sesi pada malam ini. Boleh jemput anda punya team yang belum masuk. Alright, so kita tanpa membuang masa lagi, okay, saya dengan ini menjemput kita punya speaker untuk sesi requalification training pada supervisor requalification training pada malam ni. Mempersilakan Millennium Team member Sri Norasti Kamala. Okay, Coach Cina, silakan. Alright, thank you so much Coach Syarif. Kejut tiba besar kan buka. Bismillahirrahmanirrahim. Good morning Herbalife. Have you had your shake today? Kalau excited belajar malam ni dan suara saya jelas, type 50%. Kan sebab kita mau belajar malam ni macam mana mengekalkan 50% dan mengekalkan organisasi di bawah kita. Okay? So requalification ni mungkin ada yang belum tahu. Mungkin ada yang sudah tahu atau ada yang tahu tapi tidak faham atau belum mengalami kan. Requalification ada dua. Semua buat tangan dua-dua. Kita ni aktif sekarang supaya macam aktif lah ada macam tu kan. Okay, dua. Satu, yang pertama kita melayakkan, memaintainkan, mengekalkan kita punya diskaun 50%. Kedua, kita mengekalkan supervisor di bawah kita. Sebab kalau kita tidak mengekalkan supervisor di bawah kita, kita akan kehilangan mereka menjadi sideline kita, menjadi sepupu, menjadi sepupu kan. Yeah. So saya akan share slide that broadcast. Yes. Okay. Itu dia. Nampak screen? Okay. Saya share screen dan saya mau conting, okay? Conting pula. Conting. Supervisor requalification. Okay, saya terus start lah ya.
Okay, sorry, lupa perkenalkan diri. Okay, untuk yang tidak kenal saya, nama saya Sri Nur Astika Mala atau panggil sahaja Coach Chinoy. Saya sudah berkecimpung dalam bidang ini sejak 10 tahun yang lepas. Okay. Maksudnya, saya mendaftar pada hujung April 2012 dan saya jadi supervisor 5 bulan selepas itu dan saya telah mengekalkan supervisor status saya sejak 2012. Maksudnya 2013, 2014, maksudnya 2013 tu saya freshman year. Dulu Herbalife ada freshman year. Freshman year tu apa? Orang yang pertama kali requalify. So 2013 saya freshman, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 2021, 2022, alhamdulillah telah mengekalkan 50% dan mengekalkan organisasi di bawah saya. Kak Nurul di sekolah ya, masih bertelekum. Okey. Saya berasal dari Sandakan tapi sekarang menetap di Lahadatu. Okay, saya masih melakukan Herbalife secara aktif dan alhamdulillah sudah requalify status supervisor saya dan sudah requalify organisasi saya seawal bulan Februari, Mac, April lagi hari itu. 1 April sudah berjaya, alhamdulillah. So macam mana caranya? Kalau kita alert sebenarnya mudah saja. Kalau kita fokus dari mula, ramai saya tengok pun senarai nama sudah requalify. Tahniah. Okay, ucapkan tahniah di ruangan chat siapa yang sudah requalify. So, kita ada 3 cara untuk requalify. Boleh conteng-conteng. 1, 4,000 volume point dalam 1 bulan. Okay. Dengan 1,000 volume point unencumbered. Maksudnya kurang-kurangnya 1,000 volume point ini dari diri sendiri. Okay. Ataupun cara kedua, 4,000 volume point juga 2 bulan berturut-turut. Okey. Tahukah anda, dan semua orang tahu kan, kalau mau kekalkan supervisor di bawah kita, biasanya berapa VP kamu kumpul setahun dalam 12 bulan? Saya mau kasih kuis. Untuk mengekalkan supervisor di bawah kita, berapa ribu biasanya anda kumpul dalam masa 12 bulan? Bukan untuk requalify 50%-nya, untuk kekalkan supervisor di bawah. Untuk kekalkan supervisor di bawah, biasanya kita akan kumpul 10,000 volume point dalam 12 bulan. Setuju kan? Tapi ramai supervisor yang tidak tahu sebenarnya kalau kita buat 4,000 volume point 2 bulan berturut-turut, 10,000 tu kira settle. Kita sudah settle mengekalkan organisasi di bawah kita tanpa buat 10,000 VP pun. Kalau kita buat 4,000 VP, 2 bulan berturut-turut. Contohnya, bulan Julai hari itu, terima kasih, menghidangkan saya blossom tea. Kalau bulan Julai buat 2,000, bulan Ogos buat 2,000. Julai dengan Ogos berturut-turut kan? 2,000 tambah 2,000, 4,000 volume point, yes, sudah settle. Best ke best? Mudah saja. Tapi kalau kita buat sikit-sikit, buat 500 VP, memang panjanglah kita kena kumpul 10,000 volume point, okay? Alright. Ini cara ketiga yang akumulatif. Akumulatif 4,000 akan dapat 50% lah. Tapi akumulatif 10,000, akumulatif ni terkumpul 10,000, kekalkan organisasi di bawah. Tapi kalau buat nomor 1 dengan nomor 2 di atas, otomatik organisasi pun settle. Best ke best? Tapi ramai yang terlepas pandang. Sebab ada supervisor yang buat 1,000. Cuba go terus. Siapa yang belum requalify organisasi, cuba go bulan ni 2,000, bulan depan 2,000, settle. Ataupun tambah berapa ribu VP kurang dari bulan lepas. Alright? Faham setakat ni? Okay, saya guna bahasa yang saya berusaha slow. Ni. Semua member sama. Requalification kita start daripada 1 hari bulan Februari tahun ini. Okay? 1 Februari tahun ini sampai 31 Januari tahun depan. 2023. Semua orang sama aja. Okay? Sama saja. Kecuali kalau orang tu baru jadi supervisor tahun ni, dia tidak perlu requalify dululah. Requalification dia start 1 Februari 2023. Okay?
Mudah sahaja. Kenapa Herbalife perlu, kenapa Herbalife-nya kalau kita sudah 50% tu, kasihlah buat forever 50%. Kenapa? Sebab Herbalife adil. Siapa yang bekerja, dialah yang mendapat hasilnya. Siapa yang membaca, dialah yang menuai. Wah, ini pertandingan pantun. Oke. Ini ada 3 cara tadi kan? 1, 2, 3. Unencumbered ni nanti saya akan terangkan lepas ni. So 3 cara ni boleh requalification. Qualification versus requalification. Okay. Method 1 bulan tu 4,000 VP tu sekurang-kurangnya 1,000 unencumbered tu, maksud 1,000 tu at least mesti datang dari diri sendiri. Macam tu. Ataupun yang 4,000 kali 2 bulan berturut-turut. Tak apa, nanti saya teruskan. Ni. Contohnya, supervisor A. Kita terus kasih nama lah dia, tenang. Saya kasih nama dia Nicola lah. Okay, Nicola? Okay, supaya diorang faham. Okay, ini Nicola. Okay, kabur. Kita bercanggih-canggih dulu sikit. Bercanggih-canggih. Warna purple lah. Nicola. Okay, Nicola, dia ada member bawa dia buat 4,000 volume point. Siapa bawa Nicola ni? Si Rini lah anaknya kan, konon. Pandai-pandai je aku. Okay, walaupun ada downline-nya buat 4,000, dia tak layak semua tu sebab dia hanya buat 500 BP saja. 4,000 kan digunakan untuk downline-nya ni untuk jadi supervisor. Tengok, downline-nya ni, si Rini ni, dia jadi supervisor sini. Sebab dia buat 4,000 BP kan. Nampak member B, supervisor B. Rene ni jadi supervisor di sini. Jadi, tapi Nicola hanya buat 500 VP. So, Nicola tidak boleh guna ni untuk requalification ya. Sekurang-kurangnya dia mesti buat berapa? Di sini, sepatutnya dia sekurang-kurangnya dia buat berapa? Berapa? Coba type di ruangan chat. Takut dorang jawab. Ya, kurang-kurangnya 1,000 VP kan sejak tadi. Unencumbered. Paham? 1,000 je Kak Nurul. Kalau requalification, ini requalify, bukan jadi supervisor baru. Maksudnya layakkan semula untuk requalify. Okay? Paham? Tidak cukup unencumbered volume. Okay? Kalau dia mau layak, sekurang-kurangnya dia sendiri kena buat 1,000 VP. Okay, jelas? Senang kan? Senang je. Okay. Alright. Ini kalau dia tidak requalify. Okay, supervisor B ni kan. Tengok. Kenapa merah ni? Supervisor B. Dia buat 4K sahaja. Nampak? Ni. Saya bulat ni. Dia buat 4K sahaja. Tapi member bawahnya ni, dia jadi supervisor ni. Member bawahnya ni, bawah dia lagi ada supervisor. Maksudnya yang CB ni dia ada member C. C ni belum supervisor, tapi D ni supervisor. So kira di bawahnya ada juga kan? Kalau CB ni tidak buat 10,000, dia buat akumulatif 4,000 sahaja. Nampak? Yang ini akan naik jadi A punya first line. Okay? So CB ni kehilangan dorang lah. CB akan kehilangan C dan D. Faham? Sebab B hanya mengumpul 4,000 akumulatif. Maksudnya B hanya requalify 50% saja. Organisasi kan terkumpul, kalau terkumpul panjang mesti, kalau poke method mesti 12 bulan 10,000 BP kan. Tapi dia buat 4K saja, dia dapat 50%, tapi dia kehilangan yang organisasi ini. C dan D ni. Dia jadi sideline. C ni naik ke upline-nya. Faham setakat ni? Okay. Seterusnya. Okay. Kalau B tidak requalify. Okay, B dia tidak requalify 50%. Dia akan jadi QP 42%. Kalau dulu Herbalife tidak requalify, turun pergi 35%. Sekarang kalau tidak requalify turun pergi 42% dan sama juga. Nampak dia punya member ni mula-mula jadi downline-nya kan?
Bila dia tidak requalify, downline dia ni jadi upline dia punya downline. Dia kehilangan tu lah. Dia kehilangan organisasi yang ada SV. Okay, kalau organisasi itu ada SV dan dia tidak requalify, confirm dia kehilangan. Tapi member E ni masih lagi di bawahnya lah. Sebab member ni member je, bukan supervisor. Faham? Okay, terima kasih ya kerana faham. Ainzi, nampak mulutnya faham. Betul, jadi adik tiri. Okay? Senang? Senang faham. Senang faham beginilah. Kita cari je 5 hingga 10 customer setiap bulan. Nah, gitu. Okay. Kemudian, ini pun bad juga. Situasi. Demotion, dia terturun juga nih. Okay? Okay. Requalification. Requalify OM. OM tu apa? Bukan OM ya, 1 month. Ini OM, 1 month. Okay. Kalau akumulatif, terkumpul maksudnya. 1 month tu maksudnya dia buat 4,000 VP sebulan. Kalau dia tulis accumulative 4K, maksudnya dia guna method 12 bulan kumpul 4,000 VP. Tapi, kalau sepatutnya, B ni, dia layak 50%, betul? Tapi organisasi dia tidak requalify kan? Sebab tidak cukup 10,000. Tapi, CD ni tetap di bawahnya sebab dia tidak requalify. D ni dia tidak requalify 50%. Jadi dia jadi QP 42%. Oleh kerana dia jadi QP, dia tetap juga masih boleh berada di bawah B. Sebab dia requalify 50%, cuma tidak requalify organisasi. Organisasi ni maksudnya SB di bawah. Tapi sebab ini ni bukan sudah di SB, dia jadi QP sudah, so dia pasti boleh tetap di bawah B. Faham? Faham? Bukan Om mana. Senang kan? Pening kah? Ya, tunjuk-tunjuk dengan husband. Begini. Okay, tim status. Dia akan jadi inilah 42% diskon. Tapi tak apa, walaupun turun jadi 42% diskon, buatlah lagi supervisor tu macam supervisor baru bulan depannya. Okay? Kalau dulu Herbalife turun pergi 35%, sekarang 42%, tapi tetap juga tidak 50% lah. Bye-bye. 50% juga kan yang paling shock. Ada royalty. Okay, ini lagi contohnya. If you sponsored downline, if you become fully qualified before you do, okay, maksudnya CB ini duluan dia jadi supervisor dari TA. Contohnya TA ini masih 35%. Tiba-tiba downline-nya ni, jadi supervisor sudah. Dia ada masa sampai habis tahun tu, habis temporary qualification tu. Contohnya Ogos ni, downline ku jadi supervisor. So aku ada masa sampai 31 Januari 2023 untuk jadi supervisor. Contohlah, dia jadi supervisor bulan ni, aku belum. Tiba-tiba bulan 12 aku jadi supervisor kan. Si A ni jadi supervisor, B ni tetap di bawahnya. Tapi jika sehingga 31 Januari ni TA tidak juga jadi supervisor dalam temporary qualification ni, bye-bye. Dia akan kehilangan B selama-lamanya. Tu nampak permanently. Okay, if you do not become a fully qualified supervisor within 1 year, dia akan permanently kehilangan dia lah. Dia akan jadi upline kita punya first line. Senang? Senang. Okay? Okay, lepas tu, kalau supervisor pula tidak requalify. Contohnya, okay, macam ni kan? Okay, mula-mula dia orang macam ni. C tidak requalify. Fail to requalify. Ini pula, ini ada peluang 1 tahun. Ini confirm lah dia sudah requalify. Dia orang akan jadi ni. Sideline. Okay? Kan tadi B tidak requalify kan? Tidak jadi SV. Ini jadi SV. Cuma selepas ini jadi SV, dia jadi turun. Dia orang akan tetap jadi first line PA. Okay, C ni akan jadi 42%. Okay, B tidak sempat mau jadi supervisor Januari. Lepas tu C pula daripada SV tiba-tiba tahun depan tidak requalify. Dia akan jadi QP dan dua-dua mereka di bawah A. Okay? Faham? Walaupun dia tidak jadi, even if the downline SP fail to requalify, tapi kalau upline ni tidak jadi juga, dia tetap akan kehilangan ni orang bawahannya. Sebab dia sudah pernah jadi SB walaupun tidak requalify.
this upline member will lose downline SP. Okay? Oh, habis. Tamat. Okay, ada soalan? Oh, sekejap je. 20 minit je pasal requalification. Okay, ada soalan? Boleh tanya. Boleh tanya. Harapnya tak terlampau laju lah. Saya berusaha cakap slow-slow. Coba saya membaca dulu pesanan ringkas. Saya buka soalan. Okay, siapa ada soalan boleh type di sini. Boleh? Oh, incumbent ni sebab downline dia guna 4,000 ni untuk jadi SV. So sekurang-kurangnya kita sendiri mesti ada 1,000 VP, 500 tidak cukup. At least ada 1,000. Unincumbent. Baru kita boleh guna itu untuk requalification. Beza antara qualification sebagai SV dan requalification. Wish, susah soalan Nicola ni. Sekejap, mana tadi ya? Okay. Beza SV qualification ni maksudnya first time. First time jadi SV. Ini maksudnya untuk RE itu melayakkan semula. Maksudnya sudah jadi SV, dia mau kasih maintain ke SV-annya itu, ke SV-an. Untuk memaintainkan ke SV-an, ke supervisoran Anda. Okay, one man method sama, 4,000. First time jadi SV, 4,000 jadi supervisor. Kalau requalify, 4,000 dapat requalify. Kedua, 2 month method. 2 month method ni maksudnya bulan pertama dan bulan kedua totalnya 4,000. Untuk first time jadi supervisor, untuk requalification pun dapat requalification. Tapi untuk accumulative ni berbeza sebab jika ada organisasi bawahan, jika kita sudah ada supervisor di bawah kita. So, accumulative 4K maksudnya 3 hingga 12 bulan lah terkumpul, less than 12 month, kumpul 4,000. Tapi untuk melayakkan diri semula, 4,000 ni untuk layak 50% sahaja. Ini untuk layak organisasi. Ya, aku dengar. Okey, jelas? Qualification tu maksudnya first time. Requalification maksudnya second time. Tahun depan kita mau maintainkan kita punya kesupervisoran ke 50%-an dan keorganisasian. Gitu. Okay? Mudah sahaja. Macam mana supaya benda ni tanpa kita fikir pun dia boleh settle. Siapa mau tahu? Oh, macam mana tanpa fikir pasal requalification tapi tiba-tiba requalify lah. Macam aku tidak fikir pun pasal requalification. Tiba-tiba aku dapat email, tanya Anda telah requalify. Macam mana? Okay, kita buat di tamat ni lah. Okay, maaf, tidak tamat. Okay, macam mana supaya tanpa berfikir tentang requalification, kita boleh requalify. Dua orang tidak mau tahu. Tak pasal PM saya lah 2 orang ni. Syarif dengan Jaijun. Nanti kita PM. Wah, tahniah dapat reminder untuk requalification. Memang Herbalife ni baik hati. Kalau kita lupa, dia kasi ingat kita. Encik belum requalify ya? Macam tu. Kalau company lain, biarlah dia nak requalify. Untung lagi kita kalau dia 42%. Tinggi lagi dia bayar kita kan? Biar dia nak requalify. Tapi Herbalife ni mau juga bagi kita 50% diskon yang tinggi. Kasih ingat lagi. Belum requalify sih. Gitu kan. Betul. Belum requalify ya gitu kan. Herbalife email. Oh, nak sabar dapat hadiah. Sabar. Okey. Sebab itulah kenapa supervisor yang aktif dan direcognize di atas pentas STS, pentas. Penting ni pentas lah. Macam kami ada naik pentas. Lepas tu dapat sijil lagi.
buatlah 2.500 setiap bulan. Jika anda cakap, okay, saya buat, ini adalah minimum kalau kita buat bisnes sebenarnya. Satu, kita dapat full RO, betul? Kalau buat 2.500, dapat full royalty. 5%. Lepas tu, kita adalah supervisor aktif kalau buat 3 bulan berturut-turut dan seterusnya. Dan bayangkan kalau kita buat 25 berturut-turut 4.000 kan tadi. Terus settle organisasi, betul? Macam inilah saya buat requalification tanpa berfikir pasal requalification. Just buat konsisten minimum 2.500 setiap bulan untuk dapatkan full royalty. Ada sebab lah Herbalife kenapa buat 2.500 baru dapat full royalty. Rupanya kalau kita buat 2 bulan berturut-turut, kita sudah settle sudah requalification tanpa berfikir. Dan mudah. Okay, buat 4 bulan jadi world team. So siapa yang ongoing world team tu, yang siapa new world team, otomatis dia settle sudah requalification organisasinya. Begitu. Okey, itu sahaja dari saya untuk malam ini sebab nanti saya dikecam. Coach Chino ini sudahlah tu terangkan pasal requalification. Kami mau lucky draw gitu kan. Terima kasih semua. Saya harap malam ni ada dapat sesuatu tentang melayakkan diri dan memaintainkan 50% dan organisasi kita. Okey, rugi tahu organisasi kita ni terlepas sebab kita sudah dari awal kita close, kita didik orang, kita bantu orang bersuat sampai jadi swizer, lepas tu kita kehilangan dorang. So, mana tahu itu diamond kita, kan? Tidak siapa yang tahu. So, saya serahkan semula kepada coach kita yang terulang sekali, terulang di Kota Kinabalu. Coach Sharif, thank you so much sebab bagi saya peluang untuk share malam ni. Unmute dulu Sharif. Okay, alright. So, okay, Alhamdulillah. Thank you. Kita punya speaker pada malam ni, Military member Coach Chinoy. Okay, so jom boleh type dekat chat. Thank you Coach Chinoy. Okay, sebab bukan senang tau untuk menyampaikan training supervisor requalification ni. Saya pun masa first time dulu pun macam agak pening kan kita mau share sebab kita faham dia tak sama macam kita mau fahamkan orang lain. Kan itu bukan suatu yang mudah. Okay, so nanti kalau siapa yang rasa berminat untuk dapatkan slide ni, nanti boleh PM tepi lah coach masing-masing sebab requalification ni bukan untuk kita saja tapi untuk semua. Okay, even kita punya organisasi pun memang penting lah untuk diorang tahu tentang requalification ni. Okay, so now kita sudah masuk bulan 8. Okay, so lebih kurang lagi 5 bulan. Okay, 9, 10, 11 lebih kurang lah 5-6 bulan kan. 9, 10, 11, 12, 1 5 bulan. Okay, so belum lagi terlambat untuk kita requalify sebagai supervisor ataupun supervisor yang mempunyai organisasi di bawah. Okay, so kalau masih lagi kurang jelas tentang requalification pada malam ni, nanti boleh dapatkan slide ataupun boleh tanya direct dengan coach masing-masing lah. Okay, alright. So sekali lagi kita ucapkan thank you kepada Military member Coach Chinoy atas sharing sebentar tadi. Alright, so kita punya training habis di situ saja malam ni. Kita jumpa lagi lain kali. Okay, Assalamualaikum.